Hi, Keith. Ya. Ni banyak lagi penonton yang baru masuk ni kan. Diorang nak tahulah pengenalan sikit. Nama, umur. Okay, nama Keith, full name lah. Muhammad Taqif Dilan bin Muhammad Mahrus. Keith berumur 19 tahun. Keith tinggal di rahsia lah. Rahsia. Biarlah rahsia. Biarlah rahsia. Keith nak tanya lah, bila nak keluar single terbaru ni? Single Keith maybe next year, bulan 1. Sebab lagu dah ada, just nak cari orang yang nak produce je. Oh, dalam planning lagi lah. Yep, dalam planning. Tak nak bagi hint sikit ke lagu apa yang nak keluar tu? Lagu tu dia genre ballad. And dia tentang, ya, dia kisah hidup Keith sendiri lah. Wah. Lagu tu. Yeah. Biasa so lagu pertama ni dia memang kat kisah-kisah memang lagu hidup sendiri kan? Ya, betul. Okey, tak apa. Kita nak tanya kan Keith. Keith kan baru break up kan? Wani pula. Single ke taken? Dua-dua pun boleh. Oh, dua-dua pun boleh. Tapi, korang boleh tak? Bila nak cabar korang ni kan? Buat break up line. Astaghfirullahaladzim. Alah, spontan lah sikit. Steady lah sikit. Boleh tak? Aduh. Boleh lah. Kita start dengan Keith lah. Keith tak pandai lah buat break up line. Boleh. Nak aku aja. Lelaki lah, start dulu. Lelaki start dulu. Okay, boleh. Cepat. Ladies first lah, ladies first. Ah, mana boleh macam tu. Ah, nampak? Okay, lelaki dulu. Untuk Wani lah, jangan untuk aku pula. Aku tak layak. Sekejap. Alah, macam Wani. Wani tahu tak beza Wani dengan ni. Ah, macam tu. Sekejap. Alah, kalau tak sampai pun tak apa. Aku backup kau, jangan risau. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, kita tak tahu lah. Kita mana ni Wani? Wani ajar sikit dia ni Wani. Bagi fikir sikit. Bagi fikir. Okay, tak apa. Kita start dengan Wani dululah. Okay, boleh. Ada phone tak guys tu? Kita. Okay. Wani nak selfie dengan Keith. Wani nak selfie dengan Keith. Kita nak selfie. Boleh? Oh my god. Okay. Boleh. Okay. Tak, sabar. Pick up line belum start lagi. Belum start lagi. Selfie ke nak vote ni tak jaga? Keith, kalau selfie selalu pegang phone macam mana? Macam ni. Macam mana? Oh my god. Alah, kenapa macam ni? Habis macam mana? Lain kali selfie dari bawah macam ni. Dari bawah? Dari bawah macam ni. Okay. Sebab kalau dah kahwin nanti kan syurga tu bawah telapak kaki. Itu dari bawah lah. Kena aku. Hai. Kau kena belajar daripada dia, Keith. Itulah. Kau punya pula macam mana Keith, ni? Keith dah kena magic lah. Aku nak bagi markah terus tau kat korang ni. Aduh, macam mana? Siapa yang paling power pick up line? Aduh. Keith, kau nampak je apa-apa yang ada kat sini. Nampak lah. Nampak je? Kau buat je pick up line. Kau tarik je. Bagi je. Wani, Wani sedang. Okay. Dia tergamam sangat tengok kau ni, Wani. Tergamam ke? Sampai rasanya dia nak terfikir. Rasanya Bella macam dia tadi menghalang, so dia tak nampak Wani. Oh, iya tu. Okey, dia bawah lah. Bella lawa baju hari ni. Gerak. Janganlah bagi kat aku. Okay. Kat aku buat apa, kau kena bagi dekat Wani. Okey. Wani. Ya. Kenapa Wani pakai baju warna pink hari ni? Kenapa? Sebab pink ni warna favourite Wani. Oh, sebab pink tu juga warna hati Keith untuk Wani. Hati ku warna pink. Aduh, sorry ya. Sampai. Oi, sorry ni. Nampaknya persaingan kita makin sengit tau. Awak nak kena bagi lagi ni, berlawan lagi. Alamak. Bagi yang apa yang power sikit yang dia bila dia balik rumah tu, alamak Wani. Gigil je balik rumah. Nak balik rumah nampak. Alamak, rasanya Wani pun dah tak ada. Cukup satu je. Cukup satu je pick up line. Sebab itu je yang ada dalam fikiran. Satu je yang ikhlas. Serius lah. Serius lah. Untuk aku tak ada pick up line Ada. Apa dia? Tak ada. Tak apalah. Nanti semua bagi. Tak ada. Okey, tak apa. Korang kat rumah tu steady ya. Kita main-main je kan. Nak seronok-seronok. Happening.